Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera jemaah-jemaah haji yang saya kasihi sekalian. Saya Kapten Anda Iskandar Zulkarnain, mewakili semua anak-anak kapal mengucapkan selamat datang ke MH151. Ikut pengalaman saya dulu masa saya di pesawat jenis 777, saya memang ada membawa jemaah-jemaah haji ke Jeddah dan Madinah. Kita rasa bangga bawa jemaah pergi ke sana buat haji, buat umrah. Kita pergi destinasi domestik, regional ni kita pergi macam kita bawa biasa lah pergi penumpang. Tapi flight umrah, flight haji ni dia lain sikit. Sebab kita terbang bawa jemaah. Jemaah ada nak niat ihram. Kat mana mereka ni nak niat ihram? Kat atas tu mana ada lalu nampak signboard ataupun gerbang apa. Betul. So kita sebagai juruterbang duduk kat depan ni kan, kita kena bagi tahu mereka dalam masa setengah jam lagi kita akan melintasi sepadan Tanaim. Siapa yang nak berniat ihram tu bolehlah buat di pinggian. Lepas tu 10 minit lagi, lepas tu lagi 5 minit, lepas tu masa dah lepas tu kita bagi tahu lagi dah lepas. Wow, so countdown dia. Itu contohnya lah, contoh je. Kalau beza. Contoh yang lain yang hak lain yang biasa jemaah bertanya, itulah bila nak buka puasa. Sebab matahari duk ada. Duk ada, sebab kita terbang flight dari katakan daripada Kuala Lumpur pergi ke Jeddah, kita pukul 3 petang. Maah ni dah puasa daripada subuh. Betul. Sampai ke 3 petang. Baik. Terbang tu, duk terbang kejar matahari. Sampai ke Jeddah, duk jumpa matahari tak berhenti-henti. Belum lagi maghrib. Tu kadang-kadang tu jemaah duk tanya, bila maghrib. Itu pun kita kena bagi tahu ada kira-kira dia daripada segi apa, katakan maghrib ni kita daripada ketinggian kita, berapa kelajuan kita apa semua kat tempat tu, koordinat tu, baru kita boleh calculate bila maghrib, bila isyak, lepas ni seterusnya lah. Masa awal-awal diumumkan PKP, apa reaksi kapten masa tu? Saya daripada dulu memang ada perniagaan jual ikan laut air masin. Wow. Ikan laut kedai akuarium, kira macam pendapatan sampingan saya. So bila jadi PKP ni, nak katakan kusut tak kusut. Kusut tu kita terfikir fasa financial. Alamak, tak terbang. Kita punya gaji ada basic, ada apa, allowance. Tapi allowance tu bila tak terbang tak ada allowance. Allah. Saya pun duk risau perniagaan saya, sewa kedai nak bayar, gaji pekerja ke apa nak bayar, benda-benda lain API nak bayar, kita fikir tu. Tapi orang kata apa? Tu cakap rezeki kat tangan Allah. Kan? Kita tak tahu masa PKP tu pula banyak order duk pakai pos eh. Tak pernah-pernah naik rekod sale, boleh naik rekod sale. Itu masya orang dah cakap apa, rezeki Allah. Rezeki Allah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa bertakwa, siapa usaha, sabar, membuatkan Allah tunjuk jalan yang lain. Betul, Ustaz. Satu saya punya prinsip lah, Ustaz. Kita jangan mengeluh. Jangan mengeluh sangat. Lepas tu ingat rezeki ni luas. Allah ada bagi rezeki. Dari masa yang sama kita kena usaha sikit. Jangan lupa solat. Macam mana pun kalau kita yakin Allah akan bantu kita, kita jangan lupa Allah. Itu kata-kata yang saya rasa saya nak berbalik. Iaitu kita perlukan Allah, jadi kita jangan lupa. Jangan lupakan dia.